Siapa mana pani kulit an algal. Yam. Ah, tolo. Siapa ni tu? Eh, antara. Eh, naik tu. Mana bagai tin sura ya? Tak kalau mesti tujuh sura ya ni. Ya, kita kau naik. Ibu. Pani tu. Ibu dia tu. Apa kalau ni ya ni? Hei, lapan deh. Next photo mas. Siapa bu? Saya lihat. Tidak. Aun bisti aja, amra aun barat jawa.